什么、啊？我老文没搞定了。我脸那不是吗？买一个不是不？哪一个？你，那个三，搞不晓得老文你嘞？你什么东西出去？我搞。看人家。好。那那得让什么呢？不拉风那么。那好了，快点，那不到。你说我，你说啥？你可能是一个客户。不开。我来 stream 不是。哈哈哈哈哈哈！第一，这么忙。你好吗？哇哦！没有在打鸟喂。啊，可以打，啊打。left left left， 去去 left， 去 left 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 back， 啊。哎，对对对啊。哎，去 left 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 left。我把车打一步，是不是？走走走走走。快快快，快了 ，left left left。White， 阿斯加，不拉康姆，不拉康姆。Don't swing, don't swing. Left, left, left. Okay, okay, okay. Okay. Oh my god. What the fuck? What? Sini ya, sini sub siya lah kita. What? Set, set, set. Ah, there, there. Huh? Huh? You know sih? Aku rasa bug tau. Kereta tu terbang tau sih. Eh? Sum pun hilang. Hill, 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 hill. No hill. Okay. Will you give up on life? Berapa full barang kau ada? Por pintu. Ini bos ni bos. Dah grenade balik. Dah grenade tu. Lockdown satu. Left side dah satu lagi. Left side dah satu lagi. Left side dah satu lagi. Ada tak bawah bawah left side. Umpan ni dah. Apa leh? Ngantul. Agak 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 agak. Oh ya ya ya, he's down dead. Ada tu, Yong ada bawah batu. Ngam tu Yong ada tu bawah batu. Nice. Ada lihat apa? Lawa lawa lawa. Lawa yo, lawa. Ah, nice saya good. Gila, gila sekitar. Fuck man. 8 kit kan? Kill terus. Mau lari tapi sepuluh. Dalam batu, eh batu. SE, SE. SE? Dalam batu? Dalam? Belakang batu. Dalam batu. Dalam batu, dalam batu. Nien, nien, baru. 60. 60 kita nyata. Mayu ada satu squad. Dia ke blur tak? Satu squad dekat batu. Oh, okay, okay. Nice. Moku distract. Kau ada spesial? Kau ada mok? Kau boleh shift orang, kau boleh shift orang mok kan? Enggak loh, enggak loh. Nampak orang. Siapa ni? Si Scott na, mana? Biar loh, si Redor ya. Oh, tu si Greenet, Greenet sudah kau mau Greenet ada aku, tapi si confident. Rico jadi tinggal ya, tapi Rico dah push forward masuk ke. Rico sebab batu itu. Tuh, dekat batu tu. Okay, Kwan. Tidak sampai mati ya. Dah, knock out, knock out. Main lagi, pasal tak? Acak, acak, acak. Kau mau change position.
Dah knock ke? Dah, seorang knock. Kenapa lagi berlari tadi? Ada orang, ada orang. Lagi, bedawannya, bedawannya. Okay, nice. Okay, now. Kenal mood ini sih kok. Ada kepo, ada kepo. Betul ya. Cipai. Orang belakang tuh Belakang. Orang belakang. Si orang belakang. Cepat. Kiri timnya lah. Aku tadi tanda sikit sih mau masuk safe zone lah. Tapi dah nak aku lari tak. Aku sih mau. Usah accurate eh. Lihat ni. Okay. Dia tembak aja. Kena. Sila. Mun hacker macam ni yang setor. Kali ni hack embot je. Tapi Gigi tembak kawannya. Masuk. Oh, okay. Sorry. Nampak? Tepi kiri kita. Kau agak kau. Mati dah, dua. Nice. Tadi ada orang nembak si dah, si tau dari sini lah. Oh, si hal. Aku takut si dah. Hai, zoom. Aku lag tadi, freeze ya. Dari bukit. Dia tembak main dua sudah. Oh, grand kita dah tu. Oh shit. What the fuck how? Kau banyak-banyak chicken dinner. Kau nak account orang. Mau pinjam account aku. Cibailah. Orang. Ya, jangan nampak aku, jangan nampak aku. Cibai. Tok, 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 ada dua orang situ, ada dua orang situ. Bah, dah lari dua orang. Tok, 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 tok. Wih, the fuck? Okay, bunuh aja dulu. What the? Benar? What the fuck? Oh, jam ni jatuh aku situ. Aku sih nampak kau deh. Kasih. Sakit tu? Benar, sakit. Dia depan lu. Tunggu dia. Baring. Ini siapa tu? Ini tunjuklah kepala. Ya ya, left side kau, left side. Ya, zoom. Kebunuh ya awak. Ah, bunuh. Fish. Finish. Takutnya bagi tahu kawannya, bang. Okay, nice. Oh. Eh, apa kau bangun? Salah tekan. Grenade. Kau kau balik. Sudah split eh. Oh. Crawl jap. Mungkin. Boleh. Crawl. Ada tim ya. Bintol. Zoom. Kau move in. Move in circle jap. Aduh, jauh main circle-nya. Circle jauh ke? Untuk crawling lah jauh ke? Bush jaga lah, Bush. Ambil pain killer ke apa ke? Tidak ada. Sumpah paling enak. Dari debuff. Ah, lah. Nampak dia balik. Dari West Zoom. Tuan-tuan. Kita tahu je lah, Semarang. Nampak kah? Dah seorang nampak. Aku nampak, so. Right side. Dah smoke, aku rasa.
Dek yang zoom. Oh, oh, yang ni back, yang ni back kita, yang ni back kita. Yang nak yang nampak zoom. 16 second, 16 second. Bagus, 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 bagus. Bagus, bagus. Lari zoom, lari zoom. Tidak sih sempat lah. Baling grenade ke apa kah? Tidak lagi, apa? Nak nombor ini. Zoom, zoom, masuk circle. Ya, ya. Circle, circle, circle. Lari ya zoom. Mungkin batu ya. Salah. Ini dok. Kok habis kah? Belum, belum mau habis ya. Ah, ya, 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 belakang. Belakang, belakang, belakang. Aku ada 80. Baik, ni je dek. Dah kan dari di bah dek. Ya pokok ah. Ya. Yeah. Pokok ni. Okay, bye buta aku ni. Astaga. Okay, bye okay. Aku rasa nyebaring dah salah nangga aku. My gosh, I can't see either. Ah, oh, tunggu, tunggu je sebelum saya yang get dek. Oh. Ay, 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 depan kau je. Ay, ay, belum. Mati kah? Belum mati zoom. No, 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 no. Oh, ya, begitu okay. Kawannya kena. Kawannya seorang dia. Tadi klik chlorine, chlorine. Ya, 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 ya. Pen fight, pen fight. Pen fight, pen fight. Ya, tunggu kau keluar. Kau rasa low. Nah. Chicken dinner. Chicken dinner second. Chicken dinner. Ayo, aku si join oi. Ke lawa Ya, aku record lah tak. What the hell?